بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Alhamdulillah Syukur di atas nikmat kehidupan yang masih lagi diberikan oleh Allah Nikmat iman dan Islam yang dengannya masih lagi ingin kita hadir ke rumah Allah Dan bagi mengisi masa yang ada antara maghrib isya' ini insya Allah akan kita sambung perbahasan kita Dalam sirah An-Nabawi Dan kita melihat di mana Allah Ta'ala telah mentakdirkan Baru-baru ini ataupun siang tadi berlakunya peristiwa di mana Iran telah menyerang Israel. Dia bukan kebetulan tetapi memang saya nak bicarakan tajuk Yahudi di Madinah. Tuan-tuan sekalian, perlu kita fahami bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu lebih mencabar hidupnya di Madinah berbanding Mekah. Kerana di Mekah musuh Nabi itu cuma musyrikin sahaja. Tetapi bilamana Nabi saw berhijrah ke Madinah, Nabi telah menghadapi tiga musuh. Yang mana musuh pertama ialah orang-orang musyrikin. Tetapi tidak ramai. Yang kedua ialah musuh yang lebih bahaya, yaitulah orang-orang Yahudi yang memang telah tinggal di Madinah. Yang ketiga yang lebih bahaya, yaitulah orang-orang musyrik orang-orang munafik yang diketuai oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Jadi kan secara umumnya terdapat tiga kumpulan Yahudi yang tinggal di Madinah. Dan kalau kita baca sirah, mereka telah tinggal lama sebenarnya. Sebelum Nabi lahir itu, ratusan tahun memang telah ada orang-orang Yahudi di Madinah. Kalau kita buka Rahiqul Makhtum, mereka ini telah datang daripada mana? Daripada kawasan Assyria dan Rom Maksudnya kawasan atas Syam Mereka di kawasan Rom Mereka telah dihalau oleh orang-orang sana Kerajaan sana Kerajaan Rom telah halau mereka Dan kalau kita baca Tuan-tuan sekalian buku-buku sejarah dunia Yang berbahasa Inggeris Mereka ini Yahudi ini tidak pernah diterima dengan baik Sama ada ketika di Poland Di London Di Jerman Mereka tak pernah diterima dengan baik sebab apa? Sebab perangai mereka. Yahudi ini sejak mereka ada zaman Nabi, anak Nabi Yakub alaihissalam. Kemudian masuk sirah zaman Nabi Yusuf. Masuk sirah zaman Nabi Musa alaihissalam. Tidak pernah ada sejarah orang-orang Yahudi ini baik. Semuanya jahat. Sampailah ketika mana mereka ini tinggal dengan orang Rom. Orang Rom tolak mereka. Kemudian berpindah ke Hijaz, ke Madinah, Akhirnya tuan sekalian mereka juga disingkirkan oleh Nabi SAW Jadi kita nak tengok macam mana perangai mereka semasa tinggal di Madinah Tuan, -tuan sekalian Mereka ni orang orang Israel bukan orang Arab Bani Israel bukan orang Arab Walaupun asalnya berasal daripada ada CP-CP Arab sikit Sebab Nabi Ibrahim melahirkan Nabi-Nabi selepasnya Tuan-tuan sekalian, Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim. Daripada Ibrahim lah tuan sekalian lahirnya banyak nabi dan susu galau itu ada kena sikit. Tetapi kita mengatakan bahawasanya mereka ialah Bani Israel dan Allah Ta'ala telah pisahkan mereka, telah juzukkan mereka dalam kumpulan yang khas. Jadi tetapi setelah dia pindah ke Madinah, ke Hijaz, mereka telah mengamalkan cara hidup orang Arab, mereka guna nama bahasa Arab, pakaian bahasa Arab dan sebagainya. Tuan, tuan sekalian, mereka kita nampak kenapa Nabi usir mereka? Boleh tak kita kata Yahudi ini aman damai di Madinah? Tapi bila Nabi datang Nabi halau mereka. Tak boleh tuan, tuan sekalian. Sebab sebelum Nabi sebelum Yahudi datang ke Hijaz, orang Arab hidup dengan cara mereka. Tapi bila datang mereka ini, kita kena faham Yahudi ini mereka tak pandai berperang. Mereka langsung tak pandai perang. Dan mereka ialah bangsa yang sangat penakut sebenarnya Banyak asatizah, banyak profesor, banyak pakar-pakar telah huraikan Mereka tak berani, mereka bukan bangsa berjuang Yahudi bukan bangsa berjuang Mereka bangsa yang mengambil kesempatan Mereka tak pernah ada tentera yang kuat IDF, Israeli Defense Force Tak kuat sebenarnya Mereka pun penakut tau sekalian Tetapi, kalau kita baca sirah Mereka pandai dalam dua perkara Pertama sekali, mereka cukup-cukup pandai berniaga. Sebab tu dalam uh, dalam sirah rahimul maktum tu sekalian, mereka ialah orang yang melekehkan bahasa Arab. Perbuatan mereka melekehkan bahasa Arab ini Allah Taala sebut dalam surah Ali Imran ayat 75. Mereka pendatang, mereka bukan orang Arab. Mereka datang daripada Rom dan Assyria. Kemudian mereka masuk Hijaz mereka menindas orang Arab dan mereka panggil orang Arab ummi bodoh lekeh, tak reti baca dan sebagainya perbuatan orang Yahudi Melekehkan orang Arab ini disebut oleh Allah dalam surah Ali Imran ayat 75 wa min ahli alkitab biman in ta'manhu bikintari yuaddihi ilaik wa minhum man in ta'manhu bidinar la yuaddihi ilaik illa ma dumtu alayhi qa'ima dhalika bi annahum qalu laysa alayna fil ummiyin sabilun wa yaquluna ala allahi al kadhib wa hum ya'lamun kata Allah Allah Taala sebut pasal ahli kitab maksudnya dua kumpulan Yahudi Nasara tetapi ayat ni fokus pada Yahudi Allah kata antara ahli kitab ini ada orang yang kalau kamu amanahkan simpan satu barang yang banyak mereka akan simpan mereka akan bagi balik penuh maksudnya ada yang baik dan ada pula di antara mereka yang kalau kau amanahkan satu dinar walaupun dinar tu mahal dia macam singgit cap humming sikit Allah kata ada yang kalau kamu suruh jaga harta banyak mereka boleh jaga tapi ada kalangan mereka yang kalau kamu suruh jaga satu dinar sekalipun Mereka tak mampu nak bagi balik Kerana mereka mengatakan Laisa alayna fil umiyin Tidak ada jalan No way Kami bukan ada masalah nak menanggung dosa mengenai orang-orang ummi Rupa-rupanya tuan sekalian Sejak zaman dulu lagi Sejak zaman awal lagi Memang orang-orang Yahudi ini mempelekehkan bahasa Arab mereka pendatang, mereka pelekekan tuan tanah. Mereka tak pernah menghormati orang Arab. Sedangkan tuan-tuan sekalian, orang Arab ialah tuan tanah. Mujurlah kalau kita biasa pergi luar negara, orang Arab ini ada satu benda yang bagus. Mereka tak bagi orang luar beli tanah mereka. Dubai saya tak pasti. Tapi Saudi, tuan-tuan, kita tak boleh beli property Saudi. Kita boleh beli atas nama company boleh. Tapi kalau kita seorang-seorang nak beli rumah, sangat susah. Saya rasa tak boleh. Memang tak boleh. Dan tuan-tuan sekalian, sampai kiamat orang Arab menjaga tanah mereka. Tapi nak kata tuan-tuan sekalian, orang Yahudi sentiasa merendah-rendahkan orang lain. Bahkan kalau kita baca tentang Zionis, satu kumpulan Yahudi, kumpulan politik Yahudi yang percaya bahawasanya Palestin itu milik mereka, mereka berjuang atas nama Zionism tadi, mereka jelas dalam satu tulisan yang dipanggil Talmud ataupun tafsir kepada Taurat kata mereka. Talmud itu kata mereka ialah kitab yang mentafsirkan Taurat kata mereka. Mereka telah memanggil kita iaitu orang-orang yang bukan Yahudi sebagai anjing ataupun makhluk yang dicipta oleh Allah untuk digunakan. Mereka tak pernah hormat kita. Sebab tu mereka pelik. Tonton baca berita yang baru keluar 2 3 jam lepas. Ketika mana mereka menyerang Israel, tak ada mas menyerang Palestin tak ada masalah. Tiba-tiba Iran pergi hantar drone serang Israel. Dia desak PBB supaya segera buat mesyuarat tergempak. Penakut tu sekalian. Bila Israel terancam, dia akan minta perlindungan PBB. Bila dia ser dia kuat, dia langgar perjanjian. Inilah sikap mereka sejak dulu sampai kiamat. Jadi tuan sekalian, <coughs> mereka tak pernah ada semangat nak berjuang nak sebarkan agama. Bahkan dalam tafsir, itulah pembeza kita dengan Yahudi. Kita ialah agama apa nama penganut agama samawi yang ada tugas sebarkan agama orang Yahudi tak ada langsung tak ada sebab bagi mereka agama mereka khas untuk Bani Israel orang lain tak boleh masuk tak boleh masuk langsung kitalah syariat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini penganut agama samawi yang ada tugas untuk dakwah tuan-tuan sekalian mereka sangat mahir dalam menguruskan perniagaan apa mereka buat tuan-tuan sekalian mereka akan buat dua tiga benda mereka akan datang ke tempat orang Arab ini mereka import baju import bijirin import arak dan sebagainya mereka datang mereka kuasai telaga-telaga di Arab Saudi di Hijaz lah di Hijaz Tuan-tuan sekalian mereka bijak di mana ada resources di situ mereka ada mereka akan beli telaga-telaga orang Arab mereka menguasai telaga orang Arab. Bila di Saudi, telaga ialah benda yang paling penting. Di situlah bermulanya perbandaran. Kalau kita pergi Madinah, eh sorry, kalau kita pergi Badar, kita akan singgah dua telaga. Pertama telaga Rauha, telaga tempat nabi-nabi singgah. Di tengah gersang-gersang tu ada satu telaga, tuan sekalian. Jadi siapa yang ada telaga, mereka kaya. Dan telaga ini lazimnya akan dijadikan ladang-ladang kurma di sana. Dan mereka ada telaga dan mereka ada ladang kurma. Orang Arab yang asalnya tuan tanah menjadi pembeli mereka. ...bahkan orang Arab yang memang lemah, malas dan sebagainya ketika itu... ...yang jahiliah ini, mereka hanya memberikan tanah untuk dipajakkan kepada Yahudi. Sejarah ajar kita sekalian, kalau Tuan Tanah malas, kita akan dijajah. Jadi sejarah Arab pun sama juga. Bila mana Tuan-Tuan Tanah Arab ini malas, hanya nak ambil sewa sahaja... ...orang Arab tadi akan sewa tanah mereka, akan pajak tanah mereka... ...hasilkan hasil yang sangat banyak... Dan disebabkan kemalasan tadi orang Arab miskin mereka berikan lun-lun kepada orang Arab. Ini sejarah yang tak menipu tuan sekalian. Jadi inilah kelebihan mereka. Jadi kan dalam kawasan Madinah itu ada tiga kabilah Yahudi. Kalau saya susun ikut bani yang dihalau, dia bermula dengan bani Qainuqa Bani Qainuqa Inilah Yahudi pertama yang dihalau oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tahun kedua Hijrah. Yang kedua ialah Bani Nadir yang dihalau oleh Nabi SAW tahun keempat hijrah. Yang ketiga ialah Bani Quraizah yang dihalau oleh Nabi SAW tahun kelima. Tahun kedua kena halau, tinggal dua grup. Tahun keempat dihalau, tinggal satu grup. Dan tahun kelima bersih Madinah daripada Yahudi. Tentu sekalian, sejarah mengajar kita. Bila mana kita mempunyai kuasa pemerintahan, Nabi SAW tunjukkan Nabi ialah ketua Madinah Nabi boleh urus musuh dengan baik Nabi boleh urus musuh dengan baik Nabi tengok mereka langgar pejabat Ini bukan politik parti, tidak Mereka tak patuh penjaga Madinah Nabi halau tuan sekalian Nabi halau mereka Kita pernah berada pada satu tahap Kalau kamu tak setuju dengan kami Kamu duduk tempat kami, kamu tak kamu keluar Nabi halau mereka tuan sekalian dan semua Yahudi ini kebanyakannya mereka buat kampung, mereka duduk di Khaybar. Saya sedih sikit bila saya pergi Saudi kesan sejarah Islam dia tak berapa dia bukan tak jaga ada sebabnya. Bukan tak jaga tetapi kerana banyak jemaah umrah haji yang terlalu taksub beli berlebihan sebab tu dia terpaksa hilangkan sikit. Tapi kalau kalau benda macam ni kota Khaybar masih gagah berdiri di Madinah. Boleh Google kota Khaybar. Elok aja. Itu ialah kubu Yahudi tuan sekalian. Itu kubu takhir tak mereka. Semua yang Nabi halau berkumpul di sana buat kubu yang sangat besar. Ada dalam kubu tu ada 12 kubu yang lain. Sangat kuat. Tapi akhirnya Nabi halau mereka. Baik. Qainuqa ini dia sekutu dengan Khazraj. tuan tengok Yahudi eh. Mereka buat dasar apa? mereka ada duit, ekonomi mereka kawal, mereka memecah belahkan tuan tanah, mereka pecahkan orang Arab. Memang Arab ni sifat asabiah tak dinafikan, tapi asabiah dia tak teruk sangat. Bila Yahudi masuk dalam tanah orang lain, dia masuk dalam tanah uh, Hijaz ataupun Madinah ini, dia pecah belahkan orang Arab. Memang ada Aus dan Khazraj. Aus dan Khazraj. Jadi Yahudi ni yang Bani Qainuq ini mereka bersekutu dengan Khazraj. Ini Yahudi bandar. Mereka tinggal dalam bandar Madinah. Qainuqa ini mereka tinggal dalam bandar Madinah. Sebab tu dalam sejarah pasar-pasar Arab, sorry, pasar-pasar di, di Hijaz milik mereka kebanyakannya. Sebab tu bila Nabi hijrah ke Madinah, Nabi terus istiharkan sebelah kawasan Masjid Nabawi sebelah kanan. Kawasan Saqifah Bani Sa'idah yang lapang tu yang dibentang kapet merah Nabi kata ini pasar orang Arab. Sebab memang pasar-pasar milik mereka. Tahu sekalian. Jadi Qainuqa ini ialah bani sorry sekutu yang dia kawan dengan Khazraj. Mereka ini Yahudi yang tinggal dalam Madinah. Lagi dua tu Nadir dan Quraizah. Mereka kawan dengan Aus. Aus Khazraj, Aus lagi ramai yang dalam sirah. Dua-dua ini mereka tinggal di pinggir kota, jauh juga. Kalau kita tengok peta sejarah, dia kawasan kiblat Masjid Nabawi depan jauh juga agak jauh daripada Madinah. Jadi tiga Yahudi ini satu dalam bandar Madinah. Madinah tu kalau kita refer sejarah tapak Masjid Nabawi tak besar pun. Bila sebut Madinah tapak Masjid Nabawi yang sekarang itulah lebih kurang itulah besar sikit sahaja. Jadi kan bayangkan Nabi saw datang ke Madinah kawasan Nabi datang itu Masjid Nabawi itu sebenarnya ialah apa? Tempat keringkan korma milik anak yatim. Saya rasa dah pernah ada uh, dihura di sini. Masjid Nabawi itu kawasan yang asal ialah kawasan Raudah. Itu asal dia. Tapi kawasan penuh tu itu ialah kawasan tanah dua anak yatim, Sahal dan Suhail. Nabi datang daripada Mekah, pelahan-pelahan sampai Kubak. Nabi berhenti sekejap. Tinggal di Kubak. Teruskan pergi ke Madinah. Sebab kita kena faham, Madinah zaman sekarang besar yang asal cuma kawasan Masjid Nabawi. Jadi Kuba, Kuba, Madinah atau Yasrib, Yasrib. Nabi terus sampailah hari Jumaat, hari itu Nabi lalu di kawasan Masjid Jumaat. Kalau kita jalan kaki ke naik bagi pergi antara kawasan Kuba dengan Nabawi, kita mesti lalu masjid ni. Nabi singgah solat Jumaat, akhirnya Nabi sampai hari Sabtu dekat kawasan Madinah atau kawasan Masjid sekarang ni. Nabi sampai dekat situ, Nabi ajar kita, masjid ialah tanah wakaf. Ini ialah dasar. Masjid, dia tak boleh jadi personal property. Masjid ialah wakaf. Di mesti wakaf, baru jadi masjid. Sebab tu di Kelantan Terengganu ada balasah. Balasah kan? Itu private land. So kita tak boleh marah kalau tuan tanah nak ambil balik. Sebab tu bukan wakaf. Itu ialah ihsan tuan tanah untuk bagi orang semayang. Saya pernah tanya, saya interview orang kampung dia kata orang dulu dia ada tanah, dia nak ambil berkat, dia buat balasah. Tapi dia tak nak wakaf sebab nanti nak bagi anak ada tanah tu. Jadi orang Kelantan tak ada masalah dengan isu tu. Kalau nak masjid mesti wakaf. Tuntut sekali Nabi sampai di Madinah, kawasan tu ialah kawasan apa? Kawasan uh, kering, ada kubu-kubu lama, kemudian ada tempat keringkan korma dan sebagainya. Nabi sampai dia bertanya, ini tanah siapa ni? yang decide tanah itu ialah Allah. Yang pilih tanah itu ialah Allah. Sebab Nabi jalan dengan unta Nabi, orang dah berbaris panjang nak sambut Nabi. Nak suruh Nabi buat masjid ke, nak buat rumah dekat tempat mereka. Nabi tak mampu nak layan. Akhirnya Allah Ta'ala wahyukan Nabi SAW, lepaskanlah unta ini, di mana dia berhenti, di situlah tempatnya. Dan unta Nabi berhenti dekat Masjid Nabawi dekat, Yang dekat Raudah lah, dekat kawasan tu Dan Nabi tengok ni tanah orang Siapa punya tanah? Anak yatim Nabi kata tak apalah saya beli Nabi beli tanah tu Nabi wakafkan Dan Nabi ambil masa setahun untuk bina Masjid Nabawi Sepanjang setahun tu Nabi tumpang rumah Siapa? Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu. tuan sekalian, tanah tu, kawasan tu, kawasannya ada Yahudi. Nak kata dia ada Yahudi. Dan Nabi tak ada masalah pun. Nabi tak halau pun. Nabi tahu secara struktur politiknya kawasan itu kawasan yang ada Bani Israel. Tuan, tuan Nabi dah 13 tahun tinggal di Mekah. Dah banyak ayat turun pasal Bani Israel. Nabi kenal mereka. Nabi tak jumpa mereka semasa di Mekah. Tak ada Yahudi di Mekah. Tapi Nabi sampai di Madinah itu dalam keadaan Nabi telah dapat maklumat penuh siapa Yahudi ini. Apa isi hati mereka. Nabi tahu. Jadi Nabi hati-hati, Nabi tak halau mereka. Nabi buat satu perjanjian piagam Madinah mereka boleh tinggal dalam kawasan Madinah kerajaan Nabi SAW tapi jangan buat masalah kalau ada masalah kena tanggung sama-sama mereka sign setuju baik jadi tuan sekalian sejak Nabi tinggal di Madinah orang-orang Yahudi dah mula buat masalah sebenarnya saya lompat terus bulan syawal tahun kedua hijrah bulan syawal tahun kedua hijrah Nabi raya 10 kali je. Sebab Ramadan yang ada puasa tu 10 kali je kan. Tahun kedua, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nabi wafat tahun ke-11. Bulan Rabiul Awal. So Nabi kita cuma dapat jalani puasa dan syawal 10 kali sahaja. Sepanjang Nabi hidup. Dan 10 kali itu, 3 kali Nabi tidak beraya macam kita. Sebab tahun kedua ada perang. Kita, saya tak kata salah bergembira. Saya pun gembira juga, sebab memang disyariatkan kita untuk merasa gembira. Tetapi gembira tu perlu ditafsirkan. Baik, Syawal yang berlaku perang ini ialah, sorry, tuan sekalian? Tiga perang itu ialah perang tiga tahun itu, pertama tahun kedua, perang Badar tak berlaku pada bulan Syawal. Perang Badar berlaku pada bulan Ramadhan. Baik, Uhud berlaku pada bulan Syawal tahun depan tu. Baik. Maksudnya yang ada battle yang masuk dalam medan. Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapi Bani Qainuq ini Syawal tetapi dia tak ada pertempuran. Dia pengepungan. Yang Nabi masuk medan pertama sekali ialah perang Uhud dan perang Hamra al-Asad. Dua-dua ni dalam Syawal tahun ketiga. Kemudian Nabi tak raya pada tahun yang kelima sebab berlaku perang Ahzab yang panjang tu sekalian. Nabi kena gali parit Saya dah cerita dulu Sepanjang 2.7 km Panjang paritnya Dah lah panjang dalam pula tu 3 meter kali 4 meter Besar Saiz yang kuda tak boleh lompat Besar sangat Sepanjang 2.3 Ataupun 2.7 km Lepas tu dah habis gali parit Sampai musuh-musuh Allah Ahzab Gabungan tiga musuh Allah Yahudi Bani Nadir yang khianat yang telah diusir bergabung dengan orang-orang Arab musyrikin Mekah ketuanya Abu Sufyan dan orang-orang munafik sampai dekat Ahzab Nabi bertahan sampai dua minggu sambung pula dengan perang Bani Quraizah Nabi tak raya tahun tu dan akhir sekali tahun ke-8 selepas Nabi membebaskan Mekah iaitu lah tahun Nabi datang daripada Mekah tu daripada Madinah Ramadan sampai Ramadan Syawal berlaku perang, perang Hunain. Sambung pula perang Taif. Sepuluh kali raya, tiga ini Nabi tidak beraya tuan sekalian. Nabi tak beraya, Nabi dalam keadaan berperang. Sebab itulah saya, selagi saya hidup, saya pesan kepada anak-anak saya. Saya kata jangan lupa, kita kena ingat, bukan setiap masa Nabi itu dapat rehat. Nabi tak rehat tuan sekalian. Kalau tak sibuk kerana perang, Nabi akan sibuk dengan dakwah Nabi. Kalau tak sibuk dakwah, Nabi paling sibuk dengan mengajarkan Quran. Sebab Nabi terima ayat. Sebulan dapat ayat. Dua minggu dapat ayat. Akhirnya, Nabi akan uh, buat talaki. Nabi akan sampaikan kepada sahabat-sahabat Nabi SAW. Baik. Jadi kan, apa yang menyebabkan berlakunya Bani Kuwait itu sekalian? Bani Kuwait ini, mereka ini memang memiliki pasar. Dan memang sejarah ini pun sebab pasar juga. Satu ketika, seorang mereka ni mereka memang khair nak janji tetapi kemuncaknya ialah ketika mana seorang perempuan Islam kakak saya kakak kita lah mungkin adik kita saya masih lagi tua tapi 40 tak tua sangat lah jadi saya anggap mungkin perempuan ni kakak saya ataupun adik saya dia masuk pasar Yahudi ni pasar Bani Konokok. dia masuk pasar Yahudi nak beli barang ini ialah antara dalil tak ada masalah kita boleh bermuamalah tapi ini bukan perang ini zaman aman mereka masuk pasar yahudi ada urusan tetua sekalian tetapi bila mana masuk pasar tadi ada lelaki yahudi dalam tu yang minta perempuan tadi buka muka sebab zaman dulu memang perempuan akan tutup habis-habis sampai sekarang kalau kita pergi Arab Saudi dua jenis pertama tutup tutup muka kecuali mata yang kedua tutup semua sekali dia ada satu jaring dia tutup semua sekali yang buka mata tu biasanya dah kahwin biasanya. Yang tutup tu biasanya bapa-bapa keluarga anak anak dara tutup. Ha, dia akan ada satu jaring hitam tutup. Kita langsung tak nampak muka mereka. Tuan sekalian, Arab oh sorry, Yahudi ni kata, "Wahai kak, buka muka sikit." Dengan niat nak mengejek. Akak kita tak bagi, tak boleh. Saya takkan buka. Bukalah. Dia pujuk-pujuk tak buka. Akhirnya ada seorang lelaki Yahudi yang pergi dekat belakang dia dua riwayat pertama dia terus tarik kain yang dipakai oleh perempuan tadi kakak kita yang kedua tak dia sangkutkan dekat satu kawasan bila mana perempuan tadi bangun kakak kita bangun terbuka auratnya mungkin terkoyak sedikit nampaklah sikit mungkin betis dan sebagainya terutamanya bila mana perempuan tadi bangun dan terbuka auratnya kesemua bani koinokok yang ada di pasar tu ketawakan ini perangai mereka Perangai mereka zaman Nabi. Nabi ada. Dibuat macam ni. Bahkan tuan-tuan sekalian, Nabi masa hidup dia boleh buat macam ni. Kita tak ada Nabi zaman sekarang ni. Khalifah pun tak ada. Tuan-tuan janganlah berharap dengan orang Yahudi ni. Jadi, bila mana muslimah tadi melihat dia diketawakan oleh Yahudi tadi... ...maka dia menjerit kerana dimalukan. Sebab itulah sejarah mengajar kita... Harga maruah wanita zaman Nabi sangat mahal tu sekali. Ini bukan buka aurat. Ini terbuka sedikit aurat. Ini bukan buka aurat. Ini ialah seorang wanita muslimah yang terbuka aurat. Dia menangis, dia menjerit minta tolong sebab berlakunya aurat terbuka. Saya senada dengan para asatizah yang buat pesan-pesan di TV, di internet supaya jangan ikut Trend pelik-pelik Jangan Jangan eh? Saya Cikgu kat sekolah Memang Sekolah saya okey lah Memang ada sekolah-sekolah Yang buat trend Lagu pelik-pelik Raya tu Tak dinafikan ha, Sekolah saya Saya berjaya halang Saya yang Macam mana Sekolah saya pun Nak buat Masa tu Nak buat Saya kata tak apa Saya ambil video Mereka kenal saya Saya takkan ambil gambar pelik-pelik Saya takkan Saya akan lari Kalau ada senam aerobik Saya lari Saya akan lari Tapi hari tu saya nak ambil Mereka pelik jadi cikgu perempuan tu kata, tak apa, tak apa, saya ambil. Kata, tak, biasa biar saya ambil. Tuan-tuan, saya ambil ada sebab. <laughs> saya kata, okey, ha, buat. disebabkan saya yang rakam, mereka malu sikit. malu, malu sikitlah. lah. So, dia kadang cakap, alamak, tiga kali. Tak ada gerak-gerak badan. Dan ketika saya rakam tu, ada seorang cikgu perempuan bersungguh-sungguh nak letak sound lagu tu dekat tepi sikit saya. Saya kata, tak apa, tak apa, apa, nanti saya edit. Nanti saya edit. Saya edit, saya letak lagu lain. Letak letak muzik, tak, tak ada kata langsung dengan raya. Jadi saya berjaya membatalkan merosakkan percubaan untuk buat video pelik-pelik. Tuh sekalian zaman Nabi tak ada seorang perempuan yang telah dimalukan dengan tak sengaja. Tuh sekalian datang seorang abang kita masuk pasar tu bantu dia jumpa dia cari siapa yang rosakkan siapa yang ganggu kakak ni, kakak saya ni. Sebab tu tuh sekalian kita ialah soalan kubur tu. Itu soalan kubur. Siapa sedang kita? Itu soalan kubur. Nanti saya mati, kita mati sama-sama, kita masuk kubur, itu soalan kubur, siapa saudara kita. Kita kena faham, walaupun itu bin lain dan binti lain, tapi itu ialah saudara kita. Mereka ialah kakak kita. Jadi yang dimalukan ini ialah kakak saya mungkin adik saya. Masuk seorang lelaki yang tak ada kaitan biologi, tak ada. Langsung tak ada. Tetapi kaitan akidah. Dia masuk pertahankan muslimah tadi, siapa yang cabul? dijumpa dia bunuh lelaki Yahudi itu. seorang-seorang je lor ranger tak ada masalah bila mana orang Arab tadi yang berseorangan masuk pasar Yahudi bunuh lelaki Yahudi maka tentu sekali Yahudi berkumpul dan bunuh laki tadi nabi tak tahu nabi tahu lambat sikit setelah nabi tahu tentu nabi marah lalu nabi siapkan pasukan untuk serang kampung Bani Qainuqat ingat bani ini tinggal dalam bandar Madinah Dua tu dekat luar, ni bandar Madinah. Tuan, tuan sekalian, sampai dekat Bani Qainuqa kampung tu, Nabi kepung berhari-hari. Langsung tak boleh keluar, langsung tak boleh masuk. 15 hari Nabi kepung. Dua minggu eh. Akhirnya tuan, -tuan sekalian, Bani Qainuqa yang tak ramai pun, 700 orang aja. 700. Saya nak kita faham sirah ni pelan-pelan sikit. Nabi datang Madinah, Nabi orang Arab. Madinah semua Arab. Maksudnya yang yang tuan dan tanah. Mereka tak ramai, 700. Mereka berani bunuh orang Arab. Mereka berani bunuh orang Islam. Mereka boleh kawal pasar-pasar. Tuan-tuan, mereka sangat bahaya sebenarnya. Yahudi sangat bahaya. Tadi saya syarahkan benda ini di satu... Di, bagi tadi kat mana? Dekat Bangi, surah As-Sabah. Saya buat kesimpulan. Yahudi bijak. Mereka tak perlu bazirkan duit mereka untuk bajet ketenteraan. US hutang banyak sebab ketenteraan. Trilion hutang sebab buat jet, buat raptor sampai satu raptor tu berapa bilion, berapa ratus juta harga dia. Israel tak kisah pun. Israel dia fikir jauh sikit. Saya tak perlu perang hari ni. Saya cuma perlu bunuh bakal tentera Islam tu je. Dia rosakkan anak kita sekalian. Baik, sama balik. Bila bila dia kepung, tahun tu, tahun tu Abdullah bin Ubay baru masuk Islam. Dia kafir. Ketua munafik ni kafir. Tapi Syawal tahun kedua dia baru masuk Islam. Tuan-tuan, apakah salah pertama Abdullah bin Ubay? Ketika Nabi dah kepung Bani Qainuqa ini, datang si munafik ni. <tuh> ya Rasulullah, kesian dia orang, ampunkanlah mereka. Dia minta Nabi mengampunkan dan memaafkan Bani Qainuqa yang baru saja bunuh orang Islam bunuh tuan tanah nabi tak layan nabi tetap halau dan nabi kata kamu keluar sebab kamu telah langgar perjanjian damai terus sekalian yang qainuq ini majoriti pergi syam jauh eh pergi syam dalam 800 km pergi syam dan ada yang mati tengah jalan jadi tahun itu sudah tidak ada bani qainuq di Madinah kesimpulannya dah tak ada yahudi dalam bandar Madinah yang ada dekat tepi-tepi sikit tapi kita kena ingat tiga-tiga ni yang paling tinggi ialah Bani Nadir. Dia ialah top-top uh, manajemen Yahudi Bani Nadir. Dan mereka mulia sebab dikatakan bloodline dia ialah bloodline Nabi Yunus alaihissalam. Maksudnya dia ni high profile. Dan mereka masih ada di Madinah. Mereka masih tinggal di Madinah. Baik. Jadi kita terpaksa uh, lompat. <coughs> Baik lompat kepada Bani Nadir. Baik, tuan-tuan sekalian, Nadir ini mana saya dah tanda tadi. Saya kita tahu semua fakta, tapi saya gunakan buku ni sebab dia telah ringkaskan untuk satu kuliah. Ha, kalau saya baca semua nanti tak cukup. Baik. Tuan-tuan sekalian, Bani Nadir <coughs> perang tadi, perang ini ialah perang yang berlaku tahun keempat di mana berlaku pada bulan Rabi, Rabiul Awal kerana Nabi SAW tahu ada satu peristiwa yang menyedihkan peristiwa Big Rumah Unah di mana sekumpulan hafiz telah dibunuh di sana. Saya tak, tak cerita penuh. Ringkasnya tuan Ringkasnya. Ringkasnya Nabi nak pergi jumpa Bani Nadir. Mereka nampak okey. Tak nampak masalah dia. Cuma berlaku seorang sahabat Nabi telah tak sengaja bunuh dua orang. Jadi Nabi nak minta, Nabi kena bayar diat. Sebab Nabi ketua negara. So Nabi berinding tak apalah. Diat mahal eh. Diat ni siapa? Seratus ekor unta. Sahabat tadi dah bunuh dua orang. So Nabi perlu bayar dua ratus ekor unta. Banyak ni. Eh? Dan diat untuk kesalahan bunuh ni bukan senang. Sebab unta tu Allah Ta'ala telah spesifikasi. Seratus unta tu sebahagiannya unta betina. Besar. Unta betina bunting. Unta betina muda. Ha, dia ada specification dia dibayar secara beransur-ansur selama tiga tahun sebab ni kesalahan tak sengaja bunuh, bukan sengaja bunuh. Nabi SAW nak pergi ke kampung Bani Nadir sebab nak bincang, mereka kan duduk dengan Nabi. So Nabi kata, kamu kena sama-sama bayar kos sebab sekarang ni kita dah buat salah, tak sengaja. Orang Madinah tak sengaja pergi bunuh pemuda yang sedang berehat. Yaitulah tuan sekalian, Amru bin Umayyah selepas dibebaskan oleh Amir bin Tufail cerita panjang sikit cerita dia telah terbunuh dua orang pemuda Bani Kilab yang diingatkan musuh tak musuh sebenarnya Islam juga. Jadi tuan-tuan, Nabi jumpa Bani Nadir nak bincang macam mana kita nak bayar sama-sama ni. Sebab dia dah sama-sama ada agreement. Ketika Nabi sampai di kampung Bani Nadir, Nabi ketika itu sedang duduk dengan empat sahabat yang utama. Omar ada, Ali ada. Okay, Duduk kat sana Sementara itu kata mereka, wahai Muhammad, jap, kami nak bincang macam mana. Tentu sekali Nabi duduk di tepi dinding rumah Yahudi. Nabi kata, Nabi disuruh tunggu, Nabi tunggulah. Ketua dia Huyai bin Akhtab. Sebenarnya ini ialah bakal ayah mertua Nabi. Dia ialah ketua Yahudi bin Nadir, tapi beliau ialah ayah mertua Nabi. Nabi kahwin dengan anak dia. Siapa? Safiyah. Safiyah isteri Nabi. Saya kan budak sekolah rendah kan tak dia tak ada fakta sangat. Saya kata Nabi Muhammad berkahwin dengan salah seorang perempuan Yahudi. Tuan tak terima. <laughs> Saya kata kamu tahu tak Nabi ada isteri Bani Israel. Ah, mana ada ustaz? Tak mungkin. Betul. Tuan tak percaya sampai sekarang. Tak apalah biarlah. Nanti dah besar dia percaya. Baik, tuan sekalian, Huyai bin Akhtab dia jumpa dia dia bukan bincang, dia pergi tepi rumah. Lalu dia bincang dengan kaum dia tuan sekalian. Apa dia kata dengan dengan apa? Dengan kaum dia. Wahai kaumku, Siapa kat sini sanggup untuk ambil tugas ni? Tugas apa? Naik bumbung, bawa batu besar ni, lepas ke bawah. Bawah tu Nabi. Nabi kita tengah tunggu tepi rumah tu. Ketua Bani Nadir dengan kawan dia telah membuat tawaran di mana offer siapa yang berani. Bawa batu giling. Batu giling tu besar lah, batu giling macam-macam cili kan. Tapi bukan giling cili, dia giling gandum. Kalau tuan-tuan pernah pergi muzium Al-Amudi dekat Uhudibiah tu kita ada tengok satu batu giling, batu kisah gandum. Bosah batu tu. <coughs> Di offer, siapa yang sanggup ambil batu ni, bawa naik atas bumbung, lepas ke bawah, tuan-tuan, mereka nak bunuh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi datang baik-baik, nak bincang, bukan nak perang, nak bincang. Nabi tak pernah ada masalah dengan Bani Nadir. Tak ada masalah pun. Nabi datang nak bincang, tapi rupa-rupanya ketika Nabi berada sebelah dinding mereka, boleh pula dia buat satu mesyuarat kecil untuk ambil batu lepas daripada atas supaya bunuh Nabi SAW. Ini Yahudi tu sekalian. Yahudi ni. Mereka bukan tak baca kitab. Maksudnya Taurat. Ketika Nabi nak lahir tu, kecoh orang Yahudi. Bahawasanya telah lahir Nabi akhir zaman. Kecoh. Mereka tahu tu Nabi. Cuma mereka tak terima kerasulan Nabi SAW. Ketika mana mereka bincang tu datang Jibril alaihi salam. Muhammad, kamu tahu tak? Aku nak khabarkan Bani Nadir baru sahaja buat perancangan untuk bunuh kamu dengan dengan seketul batu yang besar. Nabi cakap dengan sahabat, Nabi terus bangun balik ke Madinah. Terus balik. Oh isyak. kita berhenti sekejap. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر, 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 أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه sekalian, Nabi SAW sebagai res, Nabi terus bangun tinggalkan terus, dan sahabat tak dimaklumkan mereka ikut Nabi SAW, dan kata sahabat, kami melihat, kami tak sempat tengok bila Nabi bangun, terus balik, tu bayangkan Nabi SAW ni sangat cintakan keamanan, tak nak ada masalah, tak nak ada perang, pertama Nabi tak ramai walaupun Nabi sedar sejarah sebelum ni macam mana Ketika mana Nabi menghadapi musuh yang sangat ramai Tak ada masalah Sebab Allah Ta'ala telah menangkan Nabi dalam badar Allah Ta'ala hantar malaikat dan sebagainya Tapi Nabi ajar kita Kalau boleh elak masalah, elak masalah Jangan sampai uh, Sebab ada benda yang lebih besar dari kita sekalian Baik. Akhirnya Nabi hantar surat Hantar wakil Nabi SAW Pergi jumpa mereka Kata putus Nabi Aku beri tempoh kepada kamu Dalam tempoh 10 hari tinggalkan Madinah sebab mereka telah komplot nak bunuh Nabi. Ini bukan kecil-kecil. Langgar perjanjian satu hal. Bahkan komplot nak bunuh Nabi SAW. Nabi kata, aku bagi tempoh 10 hari, tinggalkan Madinah. Kalau aku nampak hari ke-11, bunuh pancung terus. Nabi tegas. Terus sekalian, masuk lagi nama yang sama. Abdullah bin Ubay bin Salul. Datang lagi dia. Dia jumpa pula Bani Nadir. Terus sekalian ketika Nabi Ketika mana Nabi telah berikan arahan keluar, Nadir nak keluar. Mereka tak berani, mereka tak ramai. Yahudi tidak ramai di Madinah. Mereka setuju untuk keluar sebab dia tahu Nabi punya track record. Siapa engkar, bunuh. Usir dan sebagainya. Mereka tahu Khoinokok telah dikeluarkan daripada Madinah. Jadi so mereka tak nak tinggalkan Madinah sebab nak pergi mana? Tanah mana nak terima Yahudi itu sekalian? Lalu kata ketua dia tak apa kita kita keluarlah tak nak ada masalah. Di hujung-hujung tu datang balik ketua munafik membawa janji palsu. Kata dia kepada uh, Huyai, wahai tuan jangan keluar, jangan tinggalkan Madinah. Saya belakang saya ada 2000 tentera Qatafan, orang Qatafan, ni Arab yang khianat. Kami akan bawa tentera kami duduk dalam kubu Nadir, kita sama-sama bertahan di dalam. Pujuk, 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 dia setujulah tahu sekalian. Pada hari yang dijanjikan, hari ke-11, Nabi tahu Nadir tak keluar lagi. Nabi datang, kepung kampung tu. Dua riwayat, enam hari ataupun lima belas hari. Tahu, tahu sekalian, peristiwa ini disebut dalam surah Al-Hashr. Bahkan surah ni surah pasal peperangan Bani Nadir. Dipendek je. Uh, nanti baca sendiri dalam Al-Quran muka surat 545 baca sendiri memang pasal hash dan tetap sekalian punyalah istimewanya perang ini inilah perang yang menyaksikan Allah izinkan Nabi tebang pokok sebab general perang tak boleh perang Islam tak boleh tebang pokok tak boleh runtuhkan bangunan tapi untuk perang ni Allah kata terpulang kamu nak tebang pokok tamar tebang nak biar-biar Tuan-tuan sekalian Nabi tebang pokok tamar sebab tamar ini yang mereka tanam menjadi benting semula jadi. Nabi tebang pokok tamar dan Nabi halau mereka tuan-tuan sekalian. Akhirnya Nadir telah keluar tinggalkan Madinah. Tinggal satu lagi. Siapa dia? Tinggal Bani Qurayzah yang nampak baik. Nampak baik tapi sebab masa dah habis tak sempat nak ceritalah. lah. Nanti ambil masa. Cuma tuan-tuan sekalian setakat dua kesirah malam ni menunjukkan Yahudi ni langsung tak boleh percaya. Jadi siapa yang cuba nak buat perjanjian damai dengan Israel ni pelik sangat. Ada satu nama yang kita kena kenal. Uh, masih hidup orang Arab. Nama dia ialah Muhammad Al-Issa. Saya saya ni sebab arahan kerajaan je lah. Tahun 2022. Di Sunway, Hotel Sunway. Kerajaan Malaysia, masa tu Ismail Sabri sebagai PM. Buat satu conference antarabangsa lah. Forum keamanan antarabangsa. Dipanggil semua mufti dalam tu. Semua mufti dalam tu. Termasuklah mufti Perlis pun ada juga. Yang paling banyak cakap masa tu. Yang paling lantang. Dan dipanggillah ulama-ulama semua datang. Ulama pondok dan sebagainya. Rupa-rupanya program itu di apa nama dianjurkan oleh MWL Muslim World League Rabitah Islamiah Al Alamiah. Tuan-tuan kalau kita daripada Mekah nak pergi ke Hudaybiyah mesti lalu dekat office ni. Office MWL Muslim World League Nampak nama dia okey. Memang dia bagus Memang dia ialah satu badan uh, Saudi yang banyak kebaikan juga Tapi saya serahkan Tuan-tuan buka sendiri Video-video MWL Mereka mempromosikan Tasamuh secara Melampau sangat Al-Isa ni Dia boleh berpeluk ...dan berlagak pipi dengan rabai-rabai Yahudi. Dengan ketua-ketua agama lain. Kita bukan nak berperang, tak ada masalah. Tapi terlebih sangat. Bahkan, tuan-tuan sekalian, berita takkan tipulah kebiasaannya. Kita boleh tengok nanti dekat dalam uh, YouTube dan sebagainya. Cari je, akan jumpa berita-berita yang menyedihkan. Antaranya, US Jewish Rabbis Praise Muslim Walik Hate al Remarks on Antisemitism... Dia dia umat Nabi SAW Dia boleh pergi pusing dunia Untuk promote jangan benci Yahudi Dia tak suka anti-Semitic Dia tak suka anti-Semitic Dan akhbar akhbar US American Jewish Committee Dia puji AJC Muslim World League Historic Joint Visit to Auschwitz Dia puji sebab adalah seorang Islam ulama yang yang dikatakan ulama kontemporari yang sanggup pergi pusing membawa nada mesej keamanan ini orang yang tahun 2022 dilantik oleh Saudi untuk baca khutbah Arafah. Saya tak tahulah kalau di sini ada jemaah haji tahun tu orang tak pecah dua masa tu. Orang Arab sendiri marah kenapa dilantik orang ni jadi khatib Arafah sebab tu tempat yang mulia. Tapi sebabkan dia ada jawatan yang tinggi, maka dia diberikan ruang untuk membacakan khutbah Arafah. Tahun tu sekali ada konflik sikit ketika haji, ramai orang Arab jemaah sebab dia kan semayang dua tempat kita semain kat maktab saja tapi yang pergi semain dekat masjid Anamira tu dia marah sebab macam mana orang ni boleh baca khutbah Arafah hari yang sangat mulia tempat yang sangat mulia tetapi tokoh uh, tokoh tasamuh ini dilantik sebagai pembaca khatib untuk uh, khutbah Arafah jadi saya serahkan kepada tuan-tuan untuk terus membaca sendiri Cuba tengok sendiri, ini orang yang ditulis dalam buku-buku mainstream sebagai tokoh pakar syariah dunia, ulama kontemporari, tokoh keamanan. Ha, orang ni diangkat membawa mesej untuk mendamaikan. Tentu sekalian tidak ada istilah damai dengan Israel. Tak ada. Mereka tak pernah baik. Di mana-mana kalau tak nak baca sirah, baca buku bahasa Inggeris. Mereka tak pernah baik. Di Jerman, di Poland, di London, sentiasa ada masalah. Sentiasa ada masalah. Tak pernah baik langsung. Tiba-tiba kita nak bawa satu mesej keamanan. Ha, jadi benda tu sangat pelik. Mereka ingat mereka pernah berkali-kali nak bunuh Nabi SAW. Bahkan mereka lah tulang belakang perang Ahzab. Dia jumpa pergi Mekah. Dia hasut uh, geng Abu Sufyan. Menyemarakkan rasa benci Abu Sufyan. Untuk memerangi kota Madinah. Yahudi di belakang. sejak dulu sampai sekarang. Itulah Yahudi. La'natullah. Jadi tuan-tuan sekadar, sekadar itu. Kalau sempat kita sambung sikit. Macam manalah kisah orang-orang Bani Quraizah yang nampak baik sebenarnya tetapi dalam baik-baik itu pun sama juga mereka telah ada persiapan keteteraan yang lebih lengkap berbanding Bani Nadir dan Bani Qainuqa. Jadi semoga kita tidak tertipu dengan berita-berita uh, yang yang tak yang tak clean dan sebagainya. Dan mesej akhir saya malam ni tuan sekalian, latihlah anak-anak cucu kita supaya kuat jiwa dan badan. Sebagai seorang cikgu sekolah saya boleh mengesahkan budak-budak kita lemah sangat fizikal mereka. Lemah dan lembik. Murid saya lah, murid sini baik kuat kot. Saya suruh push up 10, tak boleh. 10 pun tak boleh. 5 pun tak boleh. Saya kata, okay push up 5, pop. sekali dua, tak boleh lah Ustaz. eh, <laughs> tak boleh, tak boleh lah Ustaz. Dia lembik, lembik. Jadi tuan sekalian, perang akhir zaman itu benar. Kalau kita tak boleh masuk kumpulan tentera masuklah kumpulan orang-orang yang sedar yang mana betul yang mana salah wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh